Tapi tak tahu lagi kalau boleh spawn heli ke. Heli tak boleh. Heli pun tak boleh. Kalau boleh aku dah pergi ke rumah so safe siap. Oh, dia start balik. Yes. Oh, eh, sebab tu okay, aku kat depan. Aku tak gunakan. Azul Brian dia seorang kan, simak. Boleh. Apa? Oh, Rofi kat depan eh? Haa, kat depan. Okay. Try. Aku tembak, aku terbang. Aku terjun. Aku standby. Nanti masuk balik depan tu. Dah masuk balik belakang. Belakang kita boleh keluar sudah kan. Nice. Ya. Okay, betul. Lepas tu biarkan Zeus tembak. Zeus cat. Kau boleh scan lah, Lee. Tak boleh. Zeus orang je boleh. Siapa yang scan? Oh, Zeus orang scan. Haa. Zeus orang scan, Zeus orang tembak. Kau tak boleh tembak depan. Depan kau tak boleh tembak terus? Tak boleh. Rumah. Boleh. Rendah sikit. Rendah sikit. Biarkan Zul buat semua. Aku pergi kencing lah tadi. Oh, dia pergi kencing. Okay, dah sampai sir, dah sampai. Kita tak boleh tembak eh. Helikopter implant coming. Okay, boleh. Di, kau nak terjun. Kau nak terjun, landing. Landing kau boleh tembak sikit. Bapa aku tak tahu kat mana. Tak. Kau, human. No. Tadi, aku landing. Aku tak tahu kat mana tempat dia. Kau landing jauh, aku kena benang jauh. Oh. Ah. Dia bukan landing sama tempat eh? Tak, dia random. Ya, eh, kasi aku clear dulu ni semua. Haa. Kau jangan gelap. Just hover je. Pasal hover je. Avenger boleh angkat misal semua. Yes. Aku ada bomb dia lah. Ada. Ada kan? Ada. Tak, aku tak beli. Bobby tadi ada? Tadi yang tu, the mission kot. Oh, okay. Ada. Okay. I know. One more lah. Okay, dah jumpa. Dah jumpa? Dah tempat aku tembak tu. Okay. Tempat tadi. Okay. Tak terjun sekarang juga lah, tak boleh. Terjun. Boleh lah. Terjun lah. Kena skate nanti aku mati siul. Aku dah kena mati, aku mati. Semua mati je. Okay, go. Yeah, nice. Whoop. Support. Lepas tu pergi tempat yang bulat tadi. Okay, coming up. Incoming. Naik. Eh, depan. Eh, go. Yoi. Go. Betul. Eh. No, tadi is betul. Ini is normal mode, flight mode. Oh, salah. Normal flight mode. Nak pergi mana ni dulu eh? Depan ni dulu eh? Boleh. Aku punya thruster kat ni tau Lee. Kalau kau buka map kau try tengok ada purple dot ada tak? Aku ada buat marking kat darat. Tak ada. Tak ada eh? Tak nampak. Aku tempat aku mati tadi ada thruster. Oh, got you.
Aku rasa kau boleh naik tu. Bukan sini. Bilah ni. Aku selam aje. Aku selam tip orang apa. Nama aku je. Okay, Vitol. Banyak weh. Nak aku nak atas ke bawah Ali? Apa Zul? Atas ke bawah? Kau hover, lepas tu kau bawa sikit pelan-pelan. Mana? Atas boleh. Okay, next. Atas, korang kat atas ke? Korang kat atas. Semua kat atas, semua atas. Ada di depan mata okay, aku ni. Tengah turun. Belum lagi. Aku tengah clear enemy je. Okey. Banyak sangat. Okey, helikopter dah habis kan? Dah. Kau dah boleh naik pelan-pelan. Aku search for dia punya ni. Lama ada helikopter lagi. One more, two more helikopter incoming. Search, okay. Dekat sebelah benda tu. Sebelah benda tu? Sebelah barat tu. Sekejap, terlaju sangat. Okay. Aku dah nampak. Dekat situ yang aku nampak, yang aku tembak tu ni. Dia belum keluar. Aku clear dulu. Dia betul-betul dekat sebelah berat tu. Okey, boleh. Lompat je, Dok. Boleh? Ha. Keluar je. Tinggi sangat. Boleh mati. Okey. Dah boleh. Okey, dah. Okey, diving. Okey, go. Scan. Okey, dah jumpa. Nice. Lama. Aku nak landing mana ni? Atas beras juga ya, atas ni. Apel ni. Okay. Dah. Okay, nice. Boleh. Okay, go. Sekejap, aku nak kena pakai potion. Body armor. Body armor. Potion eh. Ingat apa, wizard. Lama. Ini apa, Skyrim ke? Banyak sangat Diablo lah, sorry lah. Diablo pakai motion juga eh? Yes. Skyrim dia boleh buat heal potion, wizard and magic potion dengan apa eh? Stamina. Lama tak main skin. Lah main. Yang ada apa Elder Scroll online. Sebentar online tak kira. Yang tu apa yang kau guna yang story mode nya kan. Boleh cheat. Boleh jadi boleh buat god mode. Alah, luar dia main cheat dah mah. Syok siap. Kau tak boleh mati we. Kau tak pakai god mode kan. Aduh. Masuk dalam apa? Den ke apa kan. Aduh. Kerana kat tu ada yang high level punya ni enemy. Oh ni, dah jauh ni? Ni dekat ni dam. Casino. Oh ada jauh ni casino. Ni kat mana eh? Oh dalam tu lah. Okay. Kasih Zul clear semua. Terposit satu tempat untuk land. Aku lari ambil. Kau stay je kat situ. Lepas tu aku terjun sudah lah. Tak boleh. Ni kat darat. Tu kat laut. Ni kat dalam tu dam tu. Wait. Oh, I think this one got the entire club, is it? Oh, yeah, I think this one got entire club lah. Ramai Syah ni. That's why. Aku tak boleh masuk sih.
Aku masuk dari keluar. Banyak. Unless, oh okay. Okay, maybe kau boleh terbang tinggi sikit kan? Aku try terjun melon boleh tak? Terjun mana? Ah, tinggi. Kau terbang tinggi je. Aku try ni parachute. Ya, yeah, parachute. Kau dah benda tu. Helikopter dangerous, Yul. Okay, aku try eh. Nak tak nak? Okay, gulak. Lekan lah, silakan. Aku trending jauh sikit lah. Okay, shoot. Oh, dia tembak aku, Yul. Dahsyatnya. Woi, siapa ni? Tembak aku. Zul. Salah. Pasal aku pakai thermal. Aku tak tahu tu kau. Aku pakai thermal. Aku dah fikir, aku takut. Eh, satu helikopter, dua helikopter dah baik. Dua helikopter dah baik. Saya climb. Aku nak go high dulu. Helikopter. Damn. No, don't shoot me. Say helikopter ni. Settle, okay settle, thank you. Naik. One more, ada mata. Nampak tak? Tak ada angle sah. Okay. Tak kena terbang lah. Terbang tapi tak boleh tinggi. That's nice. Jadi kau vitol je dah. Autopilot kan. Okay nice. I'm in. I found. Sah, landing sah. Mana landing? Mana? Mana kau boleh lah. Aku lari kat sana. Station ni. Zul cover. As long kau ada tempat lane ni kau lari. Sebab aku tak boleh keluar. On my... At my back eh. On my left. There's a... Apa benda sing ni? Aku try sini. Oh, vehicle je. Ni boleh. Ni. Okay, coming. Cover me. Belakang pokok. Okay, aku masuk belakang boleh kan? Dah tak lagi kan? Dah habis kan? Boleh. Ah, dah. Yes. Okay, I'm safe. Station tau. Aku landing belakang pokok ni. Nasi sikit je dah jatuh. Settle. Tengok, macam mana pun bug pun kita boleh buat lah. What the heck? Try, boleh keluar tak? Dah landing? Dah, aku dah landing. Aku dah landing? Dah. Tak boleh. Boleh keluar tak? Tak boleh. Tak boleh keluar? Merepes ya, Riki. Jangan-jangan eh, aku pecahkan ni Avenger apa? Pecahkan Avenger. Macam mana nak pecahkan? Benda ni tebal sih. Tadi macam mana benda dia pecah? Ah, jatuh laut. Oh, jatuh laut. Yup, you have to do that. Kau cari laut, dekat-dekat lah, jangan jauh. Tak boleh pecahkan. Kau tak boleh bunuh diri ke apa dalam? Tak boleh. How your team deliver cargo? Wait. Cargo, all the cargo is with you, right? Yeah. Kill yourself tak boleh. Weapon tak boleh keluarkan. Wait a minute. How do we go up from here with this part? Wait a minute. Aku return. Okay lah. Aku return. Return. Oh. Nice. Nice. Bagaimana korang? Aku tengah boleh sana. Dah. Yes, nice. Okay. Nasib boleh return. Syul. Aku nak betul. Nasib baik ada option return. Syul. See? Berambat, kita lagi bagi ya. Itulah. Oh, sih.
Oh.